الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على هذا الرسول العظيم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم muslimun. Sadaqallahul azim. Jamaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu dengan meningkatkan keimanan kepadanya. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala itu ialah orang yang paling bertakwa. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, beroleh kejayaan dan keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Jamaah yang dirahmati Allah, masa itu sangat berharga dan ia berlalu dengan begitu pantas tanpa kita sadari. Justru kita hendaklah menghargai dan menggunakan masa yang ada ini dengan sebaik-baiknya. Sesungguhnya masa itu jika tidak dimanfaatkan dan digunakan dengan sebaik-baiknya, nescaya ia akan menyebabkan manusia itu benar-benar dalam kerugian. Ini kerana kesempatan umur yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, tidak semua manusia memanfaatkan dengan sebaiknya. Mereka lalai dari mengingati Allah, lalai menjalankan perintah dan larangannya, dan lalai dari melakukan amal kebajikan. Setiap hari umurnya hanya dihabiskan untuk melakukan perkara yang sia-sia. Apatah lagi jika umurnya itu digunakan untuk melakukan kemaksiatan, maka mereka itu benar-benar termasuk golongan yang di dalam kerugian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Asr ayat 1 hingga 3, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Tafsirnya, demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan-amalan saleh dan saling berpesan untuk mengikut yang hak serta saling berpesan untuk bersabar. Dalam ayat tersebut, Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawa manusia itu sentiasa berada dalam kerugian kecuali mereka yang melakukan 4 perkara. Pertama, beriman, yaitu memiliki akidah yang kukuh terhadap Allah Subhanahu wa taala dan apa yang disyariatkannya. Kedua, melaksanakan amal saleh. Ia bukan sekadar mendirikan sembahyang, berpuasa dan berzikir, akan tetapi ia meliputi semua amalan saleh di dalam agama Islam, seperti berbuat baik kepada ibu bapa, menghubungkan silaturahim dan seumpamanya. Ketiga, berpesan-pesan kepada kebenaran, yaitu memberi nasihat, tunjuk ajar dan teguran kepada orang lain tentang apa yang benar dan juga tentang apa yang salah. Keempat, berpesan-pesan kepada kesabaran, yaitu memberi nasihat kepada orang lain agar sabar dalam menghadapi musibah serta sabar dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangannya. Jemaah yang dirahmati Allah, kita hendaklah menghargai masa, memanfaatkannya dan tidak membiarkan masa itu berlalu dengan sia-sia. Ini kerana di akhirat kelak kita semua akan ditanya, adakah kita telah menggunakan pemberian atau nikmat-nikmat yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala itu dengan sebaik-baiknya. Daripada Abu Barzah Al-Aslami radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. Maksudnya, tidak akan bergerak kedua-dua kaki seorang hamba itu pada hari kiamat di padang mahsyar sehingga ia disoal tentang umurnya bagaimana dihabiskannya, tentang ilmunya apa yang dilakukan dengannya, tentang hartanya dari mana diperolehi dan untuk apa ia dibelanjakan, dan tentang tubuh badannya bagaimana ia menggunakannya. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Oleh yang demikian, orang yang bijak mengurus dan menggunakan masanya dengan mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangannya, membuat amal perbuatan yang baik dan melakukan perkara yang berfaedah, maka mereka itulah orang-orang yang beruntung dan berjaya di dalam kehidupan di dunia, apatah lagi di akhirat kelak. Ini sesuai seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat 97. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shadaqallahul 'azim. Tafsirnya, sesiapa yang mengerjakan amalan yang saleh, sama ada lelaki atau perempuan, sedang dia orang yang beriman, maka sesungguhnya kami sudah tentu akan menghidupkannya dengan kehidupan yang baik, dan kami sudah tentu akan mengurniakan mereka dengan ganjaran yang lebih baik daripada apa yang mereka telah kerjakan. Manakala orang yang lalai dan membiarkan masa itu berlalu dengan begitu saja tanpa mengisi masa itu dengan melakukan perkara-perkara yang bermanfaat, tanpa mengisi masa itu dengan melakukan perkara-perkara yang bermanfaat dan berfaedah, sehingga meninggalkan dan menelaikan kewajiban yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Oleh yang demikian, kita hendaklah sentiasa beringat dan memanfaatkan masa yang ada ini dengan sebaik-baiknya. Perlu diingat bahawa masa itu sifatnya pantas, dan apabila masa itu berlalu, maka ia tidak akan pernah kembali lagi. Itulah antara sifat dan ketentuan yang ada pada masa. Dalam menjalani kehidupan kita sehari-hari, kita sering merasakan bahawa masa itu berlalu dengan begitu cepat, sehingga terdapat segelintir daripada kita yang tidak mempunyai masa yang cukup untuk menguruskan keperluan dan kehidupan seharian. Ketahuilah bahawa masa atau waktu berlalu dengan pantas itu adalah termasuk dalam tanda-tanda hampir berlakunya hari kiamat. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bermaksud, tidak akan berlaku kiamat sehingga waktu terasa begitu pantas, maka setahun dirasakan seperti sebulan, sebulan dirasakan seperti seminggu, seminggu dirasakan seperti sehari, sehari dirasakan seperti 1 jam, dan 1 jam dirasakan seperti 1 sembaran api. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Jemaah yang dirahmati Allah, orang yang tidak tahu menghargai dan memanfaatkan masanya pada masa ini, maka dia akan menyesal di akhirat kelak. Dalam Al-Quran ada disebutkan bahawa manusia itu akan menyesal pada 2 keadaan, yang mana penyesalannya pada ketika itu sudah tidak ada gunanya lagi, yaitu pertama, saat ajal sudah hampir tiba. Pada saat ini manusia akan berdoa dengan penuh harapan kepada Allah Subhanahu wa taala agar usia mereka dipanjangkan untuk membolehkan mereka memperbaiki diri. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian seseorang itu apabila sudah sampai ajalnya. Kedua, di akhirat kelak seisi ahli neraka memohon agar mereka dikembalikan semula ke dunia supaya mereka dapat berbuat amal saleh. Akan tetapi masa untuk merayu sudah habis tempohnya. Allah Subhanahu wa taala tidak lagi menerima sebarang rayuan, kerana pada masa itu hanyalah untuk masa perhitungan dan hari pembalasan. Akhirnya marilah kita menghargai
dan mengurus masa itu dengan sebaik-baiknya dan penuh bijaksana. Penuhilah segala ruang dan masa dengan sebaik-baiknya dengan kegiatan dan aktiviti yang positif dan produktif yang memberikan manfaat bagi diri sendiri, keluarga, masyarakat, agama dan negara. Kita gunakan masa hidup ini dengan semaksimal mungkin untuk perkara-perkara yang positif, khususnya untuk menjalani misi utama kita diciptakan ke dunia, yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata menjalani ketaatan kepada Allah dan melaksanakan amal saleh berupa kebajikan dan seumpamanya di muka bumi ini. Sama-sama kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang sentiasa menghargai nikmat dan memanfaatkan masa, serta memimpin kita agar terus beristiqamah dalam melakukan ketaatan bagi meraih kebahagiaan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Shadaqallahul azim. Tafsirnya, dan sesungguhnya kehidupan akhirat adalah lebih baik bagimu daripada kehidupan dunia. Barakallahu lana fil Qur'anil azim wa nafa'ana bil ayati wal dzikril hakim wa taqabbal minna tilawatahu innahu huwas samiul alim wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisani